Okay, Assalamualaikum geng. Jumpa saya lagi, Bukit Ibrahim, di channel saya. Okay, kepada yang dah subscribe, thank you. Kepada yang belum subscribe, please subscribe, like, comment and share. Okay, untuk video kali ni saya nak bercakap pasal remap. Sebab ramai yang tanya saya pasal remap, apa tu remap, macam mana nak remap, boleh ke remap dekat kereta. Okay, remap sebenarnya berbagai jenis. Ada Revo lah, ada APR lah, ada E-Man Professional E lah dan sebagainya, ATM dan sebagainya. Banyak gila lah remap yang ada dekat Malaysia ni. Cuma bagi saya, apa remap sebenarnya okey. Tapi korang as a owner kereta, korang perlu tahu kemampuan kereta korang. Kita tak boleh nak complain, nak compare remap mana yang bagus. Cuma yang membezakan remap-remap ni adalah, sebagai contoh macam nama-nama lama seperti Revo, APR dan lain-lain yang memang dah lama bertapak dalam industri tuning ni, diorang dah lama R&D. Mana diorang dah R&D diorang punya remap. Jadi sebelum dijual kepada customer lah. Dan ada juga remap-remap baru, maksudnya remap custom yang R&D nya masih baru. Tapi sebenarnya kita sebagai pengguna kereta, korang kena tahu remap ni semampu mana bertahan dekat kereta korang. Maknanya kalau kereta korang stok, korang kena tahu remap stage macam mana yang sesuai untuk kereta korang. Pada pendapat saya, sebenarnya pilihan jenama remap tu terpulang cita rasa korang, respon macam mana yang korang nak. Sebab setiap remap ni dia ada beza dia, bukan tak ada beza. Bila korang pakai Revo, responnya macam mana, dan lain-lain. Okey, sebagai pengguna kereta, untuk memilih remap yang betul untuk kereta korang adalah sangat subjektif. Sebagai pengguna kereta, korang kena tahu bahawasanya, sebagai contoh, kalau saya lah, kalau kereta korang stok, tak buat apa-apa, mungkin korang boleh buat stage 1 lah, stage 1. Kalau kereta korang dah tukar full system exhaust, dah tukar full system intake, mungkin korang boleh pergi ke stage 2. Sekiranya korang nak pergi ke stage 3, banyak benda yang korang kena tukar. Intercooler, saya bercakap, saya mewakili Volkswagen dulu. Fuel pump, high pressure fuel pump, low pressure fuel pump. Kerana benda ni sangat penting. Sebab kalau korang remap stage 3 macam mana sekalipun, kalau korang tak tukar benda-benda ni, sebenarnya respon tu tak cukup. Kadang-kadang minyak tak cukup. Jadi that's why fuel pump tu very important. Selalunya stage 2 ke bawah ni, korang masih boleh menggunakan turbo-turbo yang standard lah. Kalau stage 3 ni, selalunya orang akan tukar turbo lah, turbo yang lebih besar sikit, dan tukar fuel pump, high pressure fuel pump, low pressure, intercooler, untuk sistem penyejukan yang lebih baik lah untuk kereta. Jadi selebihnya lah, kalau stage 4 tu banyak lagi lah benda-benda dalaman korang kena tukar. Jadi kita tidak perlu bergaduh soal remap. Maknanya remap mana yang bagus, remap A ke remap B ke, yang mana lebih bagus tak bagus, sebenarnya lebih kurang saja. Maknanya kalau kita duduk dengan brand remap yang dah lama tu, maknanya diorang dah R&D remap diorang sebelum dijual kepada pengguna. Dan remap-remap baru sekarang ni terpulang kepada tuner tu, sejauh mana R&D dia terhadap remap yang nak dijual kepada pengguna. Itu sangat penting. Sebab bukan salah remap lah, salah kadang-kadang salah owner lah, salah kita sebagai pengguna. Mungkin kita tidak mengenal kereta kita, apa barang kita pakai kat kereta kita, dan kita remap pakai remap yang lalu, mungkin boostnya agak tinggi sikit, setupnya agak ekstra sikit daripada apa yang kita pakai kat kereta kita. Jadi saranan saya kepada korang pengguna-pengguna Volkswagen ke Audi ke, sama saja, korang haruslah
faham kereta korang dulu sebelum korang memilih remap. Maknanya apa barang kat kereta korang pakai. Jadi bila korang tahu apa barang dekat kereta korang pakai, korang kena research lah. Sebelum memilih remap yang betul untuk korang, research remap ni apa benda, apa kelebihan dia, remap B apa kelebihan dia, sesuai ke untuk sistem pemanduan korang nak bawa tu, dan remap C apa kelebihan dia. Setiap remap tu ada kekurangan, ada kelebihan dia. Tepuk dada, tanya selera. Sebab banyak yang berlaku di kalangan budak-budak Volkswagen ni, dia orang bergaduh. Remap aku power, remap ni tak power. Sebenarnya bagi saya beza tak banyak. Cuma terpulang kepada kereta korang, apa barang yang korang dah buat, apa setup yang korang dah lakukan terhadap kereta dan cara pemanduan. Sebab sebagai tuner, kadang-kadang korang datang untuk nak remap kereta, dia orang akan remap. Sebab it's business. Cuma kita sebagai owner kereta tu harus faham karakter sesebuah kenderaan yang korang bawa tu. Apa barang korang dah pakai, sistem exhaust dah buat ke, turbo dah tukar ke, turbo macam mana, apa betul ke setup yang dah korang buat tu sebelum korang remap. Itu paling penting lah. Jadi kita tidak perlu bergaduh remap mana yang power, apa A ke B ke C, sama saja. Jadi saya harap kita tak perlu nak besarkan isu soal remap. Korang ada pilihan korang sendiri untuk korang nak menggunakan remap apa. Yang penting korang faham apa function remap tu sendiri. Dia punya apa dia orang. Sebab remap ni sebenarnya, kalau kereta Jepun dulu, umpama kalau zaman kau pakai computer box ni, kita silent computer box tu tukar kepada standalone. Maksudnya zaman management Haltech ke Microtech ke, kita tidak pakai computer box yang asal, kita tukar kepada computer box yang baru yang telah di-upgrade. Macam piggyback pula. Piggyback ni maknanya kita masih menggunakan computer box yang asal, kita tambah support saja untuk nak menipu computer box yang asal ni. Kalau kata minyak dia 2, mungkin tambah piggyback tu untuk menipu minyak kita jadi 4. Jadi zaman piggyback tu pun ada. Dan selepas tu keluarlah manajemen yang standalone. Maksudnya tak pakai wiring computer box yang asal, ditukar kepada wiring yang telah di-upgrade lah. Maknanya manajemen yang boleh korang set up setinggi mungkin lah dia punya setup ataupun level tu. Sama juga Volkswagen maknanya computer box yang asal tu dah datang dengan sistem yang macam tu. Maknanya dengan computer box yang asal tu korang boleh remap, korang boleh set up sampai satu stage yang memang dia bagi. Tapi korang perlu tahu apa barang yang korang tukar. Maknanya kalau kereta korang stock, korang boleh remap mungkin stage 1. Kalau korang dah tukar full system exhaust ataupun full system intake, mungkin korang boleh buat ke stage 2. Tapi kalau korang nak pergi ke stage 3, make sure korang kena tengok banyak faktor. Mungkin turbo, mungkin low pressure fuel pump, high pressure fuel pump, mungkin juga intercooler. Sebab benda ni akan memberikan lebih accurate lah bacaan yang tepat untuk horsepower kereta. Dan mungkin kalau nak buat stage 4 ke apa ke, mungkin clutch pun kena tukar. Sebab untuk menentukan torque sesebuah kereta ni, kadang-kadang memang clutch main peranan. Kadang-kadang mungkin stock clutch boleh pergi ke below 500 torque. Mungkin kalau korang tukar clutch racing tu mungkin atas lagi 500 torque. Jadi clutch juga main peranan. Jadi saya harap korang jelas dengan penjelasan remap. Macam saya memilih remap yang sesuai dengan saya, yang sesuai dengan pembaduan saya. Tidaklah terlalu agresif. Jadi untuk saya bawa on the road, untuk kita shock. Jadi apa saja remap yang kita pakai, apa saja remap yang saya pakai, sebenarnya kita sama je. Tak perlu bergaduh soal remap. Jadi korang boleh memilih remap apa yang korang nak. Okay, Assalamualaikum gang. Thank you sebab dah menonton. Okay, banyak tanya saya intake apa saya pakai, oil cash tank apa saya pakai. Okay, intake saya pakai daripada Leo.
saya pakai open pot. Ada juga intake Leo yang bukan open pot lah, yang macam standard punya tutup semua tu. Jadi saya pilih open pot dengan dia punya filter pun Leo. Cash tank pula saya pakai Leo juga. Ramai tanya bila cash tank Leo ni letak dekat tempat isi wiper punya air tu. Jadi dia ada tangki spare untuk kita nak letak air untuk wiper lah. Jadi tak adalah susah sangat. Lepas tu dia punya bentuk dia pun gempak juga, cantik. Nampak chop Leo tu. Jadi ni adalah tangki spare dia yang dia bagi untuk kita untuk letakkan air. Buka, taruh air, korang tutup balik. Senang je geng. Okay, siapa-siapa nak, korang boleh order lah dekat kedai Kevin tu. Nanti saya letak nombor lah. Dia memang dealer untuk Leo. Leo ni produk daripada California. Okay, selamat menonton. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Assalamualaikum.